What's going on guys? Sama Lantur lagi. Hari ini aku santai-santai boring kan. Mancing lepak di pantai. Ingat nak masak sekali. Masak ambil mancing ah. Tengok orang ajak lagi. Right. Okay guys, nak mancing pertama sini santai-santai je. Jom test. Umpan. Okay, pecahkan sikit perut dia. Jom kita balik ke sana. Alright guys, tengok apa hasilnya. Bismillah, ini tak nampak ni apa ada kat sini ni. Okay, cuba baling lah. Mana sejauh mana yang boleh baling. Alright, bagi dia lepas tali dia. Okay, Jun, lepaskan dek fee dia. Mana nak pacak ni. Kenilah. Pagi bawa lepas kas. Lepak menunggu ada hasil ni. Ni saya saja je. Pantai-pantai je boring tu pantai. Suasana pagi ya. Air pasang besar hari ni ya. Tapi airnya dah habis pasang. Dia dah sini sekarang dah start surut lah. Air baru lepas pasang penuh eh. Hari ni air besar tau. So makanya 1 hour later. Later that night. Masukkan bahan. Masuk air. Maggi tumis. Lazatnya. Okay guys, so kesimpulannya, langit tak selalu cerah eh. Sometimes kita dah plan, cuaca baik, rancangan bagus, preparation semua dah ada. Tentang tetap kumpau juga ya. So maksudnya tak ada rezeki ya. Okay lah guys, jumpa lagi.